Kalau kita masih belum salik, kita kena jadi salik. Orang yang buat ibadat ada pelbagai. Ada buat ibadat sebab nak pahala. Ada yang buat ibadat sebab nak syurga. Ada yang buat ibadat sebab dia nak Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang beribadat nak pahala ialah seperti orang yang bekerja dengan orang dia nak upah. Salam sayyidina Muhammad. Contoh, seseorang tu dia main mengajar. Dia guru tuition. Salam sayyidina Muhammad. Kenapa dia buka kelas tuition? Cuba bagi tahu kat saya. Dia nak duit. Jadi dia mengajar, dia buka kelas tuition sebab dia nak duit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang beramal-amal soleh sebab nak pahala macam guru tuition yang nak duit. Kita mempertikai, tak ikhlas cikgu matematik tu. Faham tak? Jadi orang yang beramal soleh sebab nak pahala tak dikira ikhlas pada orang yang luk tahap keluar. Tapi segi syariah ikhlaslah. Pasal apa yang ngaji mengaji ni? Sebab pahala mengaji ni besar. Oh, main mengaji sebab nak pahala. Betul lah tu. Pasal pi mayang pasal apa? Pi mayang jemaah. Ustaz, 27 kali ganda ustaz. Dia sebab nak pahala tu. Soalan Sayyidina Muhammad. Pasal apa raja sedekah? Ustaz, satu sedekah Allah balas 10. Tu nak pahala tu. Faham tak? Syariat kalau macam tu dia punya cara beribadat, ikhlas lah tu. Tapi hak ni kalau level salikin ni, hak ni makam budak-budak lah.